40,000 kenderaan dijangka masuk ke Terengganu sempena cuti Tahun Baru Cina. Pertambahan sekali ganda berbanding hari biasa itu dijangka bermula esok. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Negeri, Superintendent Ismail Man memberitahu beberapa kawasan dijangka berlaku kesesakan. Justru 17 pegawai dan 142 anggota ditugaskan di lokasi strategik bagi memastikan kelancaran trafik dengan tumpuan terarah di 20 kawasan kerap berlaku kemalangan maut. Kita kena pasti ada 5 kawasan hotspot yang melibatkan 4 daerah, Marang, Kuala Terengganu, Setiu dan Besut. Manakala kawasan black spot adalah 20 kawasan. Kita akan menempatkan rondaan PDRM dan juga Ok Payung. Turut disediakan beberapa laluan alternatif sekiranya berlaku kesesakan luar jangka.